Assalamualaikum. Hai, so aku baru je receive parcel daripada adik aku. So adik aku hantar dekat Naura ice cream. So aku baru je tahu kewujudan ice cream ni, Pops Malaya. And okay, untuk ice cream ni dia ada 3 perisa. Aku pilih perisa mango. Okay, so cantik gila packaging dia dalam kotak. So dalam kotak ni ada mini bar. And okay, ini adalah dia punya calorie, something like that lah. Okay, and then dia punya ingredients. And okay, korang boleh follow Pops Malaya. Okay, and ini first time aku tak sabar nak bagi Azara makan. Okay, so ice cream ni boleh post di seluruh Malaysia. You just, bila you dapat, you just sejukkan dalam peti ais sahaja. Okay, korang boleh tengok Azara punya reaction makan ice cream ni. Okay, sedap. Eat. As you can see, dia punya first bar dia memang jilat je. Second bar dia makan sikit. And then third bar pun dah suku. And then the fifth bar and sixth bar dia makan habis. So for me, ice cream ni memang sedap. Dia macam smoothie macam tu. And memang aku recommend sangat korang kalau nak beli ice cream yang sehat. Okay, dewasa boleh makan, anak-anak pun boleh makan. Korang boleh beli ice cream Pops Malaya ni. Okay, so jangan lupa follow diorang dekat Facebook and Instagram. So till then, see you guys next time. Bye.